Kini kita main game Piggy. Kita bersama Diamond Piggy. Okay. Dan kita akan melakukan permainan ini. Yang menjadi Piggy itu invasion. Dan menjadi Piggy itu adalah Zara Cute Malaysia. Apa ya? Jepi. Oh. Sini Piggy pasal? Okay. Yeah. Adik. Apa? Jangan pukul. Tak pukul lah. Nak pukul orang lain je. Nice, dik. No. Out. Alamak, dia nak main. Oh, ada kolam. Ada tepi dia. Abang nak pasang gear. Okay. Thank you. Ada orang. Jangan pukul, dik. Nanti dia tak jadi pukul. Infection. Jangan, dik. Don't kill. Hello, Beatrice. Jangan. Sedih, oh Didi. My god, I see something. Jangan pukul, dik. Yeah. Adik, jangan pukul. Nak pukul orang lain je lah. Bukan, nanti jadi infection, dik. Nanti kan dia susahkan kita. Dia tak yuk juga, ya. Ha. Ya. Yeah. Alah, adik ni. Kalau tak, abang repot, adik. Ya. Yeah. Oh, repot je lah. Okay. Ayalah. Okay. Alah. Wah, ha, dah. Adik ni. Jangan pukul. Please lah, adik. Alah. Kalau jatuh, tak nak. Muka dia. Jangan pukul. Muka dia orang comel sangat macam baby. Macam baby? Muka dia orang kecil macam Santa. Macam Santa? Perempuan ni, hello. Jangan dik. Bruh. Ayu. Selalu betul tak orang sisi. Balasan kamu teman setia. Tadi ada bacon kena legend. Dia dah jadi infection. Ceria. Janganlah. Oh, ampel. Terima kasih kerana kawan. Terima kasih kepada semua. Ku ucapkan terima kasih. Ku selalu ada di sisi, ada di sisi. Teman setia di waktu sedih dan jangan pukul. Ceria, terima kasih mama dan ayah. Terima kasih guru dan kawan. Terima kasih. Okay guys, sorry guys. Siapa kenapa saya tadi main-main guys. Sorry guys. Sikit je lagi nak kena. Salah. Lampai. Tinggal tu ya guys. Terkena orang. Terima kasih. Terkena orang. Terima kasih. Pada semua. Sorry. Aduh guys, macam mana ni guys? Sorry, sir. Macam mana kita dapat fokus guys? Jangan. Aduh. Ada juga nak ikut log tu. Macam mana tu? Muka di komen. Hey, hello, hello. Dapat. I'm pro. What? Dapat apa? Dan akhirnya kita mendapatkan McGee sekolah. Yeah guys. Mantap. Jadi kita sekarang menjadikan pro gamer. Okay. Itu saya untuk jadi pro gamer. Okay. Wow. Cikgu kan. Assalamualaikum cikgu. Ha? Diorang ke depan. Get him now. Adik. Pergi ke tempat yang turut yang gear. Ha. Diorang nak masuk dalam. Pergi. Oh no. Padam muka.
Weh, ada force media. Abang ada skin ni? Adik, nak beli skin apa? Duit tak cukup. Eh, adik dapat. Belilah adik. Oh, 60. Sama syok. Beli apa? Ah, tak cukup. Adik, adik. Adik cukup je beli. Little brother. Adik kat. No, panjangnya. Oh, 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 oh. No. Adik ni, cepat adik dah mula. Cepat adik, cepat adik. Sekarang kita belai hospital je guys. Supaya untuk ni. Adik, adik cepat. No! You're finally up. Adik, cepat perlu kat sebenarnya. No, I want to. How long was I up? I'm sick. Kita tulis. Sono. Kita tulis hey, donkey hey, hey. Ya. Oh, salah. Wait, what the? Oh, yang apa dah dapat. Wait. Takut. Book. Book. Apa menghilang? Book. Ding, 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 guys, kita menghilang guys. Siapa dapat pistol tu? Dekat mana? Oh, penukul kat atas, Zik. Ha, kat atas. Yelah. Okay. Tapi tu lah, kena cut, cut, cut. Apa ada kat ni? Kat tebang. Eh, kenapa bentar abang, bang? Adik nampak abang. You invisible. Jangan letak. Alah. Cepatlah. Weh, ni. Cepatlah ini, ini, ini. Mana, mana, mana? Mana tu? Tak nak. Tak nak. Nanti. Ayuh. Aduh. Ini mana masalahnya? The traitor has been stopped. Tolong. Itulah. Baru je dapat 65. Piggy. Pula. Kita dah school again, school again. Kan adik. Eh, abang tak dapat apa-apa. Kesian abang juga. Wah, itu blue key. But I get the gun. I get the gun. Tak apa. I will help you, my friend. Wow. I got the guns. I got the guns. I got the guns. I got the gun. I got the guns. Abang ni ada nanti. Peluru. Nanti. Nanti. Okay, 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 okay. Come here. Bye, happy fun. Ish, abang, mana kayu? Kayu kat sana. Ami, perempuan ni dah buka dah. Yang tak merah. Apa, tak apa, tak apa. Popo tu ada kompeten. Apa dia tempat dia? Ni adik, ayah tanya adik, ayah tanya adik. Kan dia tu kan? Ni, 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 tanya adik. Bukan. 1, 2, 3, tak ada, tak ada perlu. Bye. Kan dah kena. I will kill you. Hehehe. Tergutu dah bang. Siapa suruh bully dia, kan dah kena. Kan dah kena kesian ni. I will kill you. Oh, dia I waiting for you. Kill him, Mimi! Oi. Oh, kenapa jadi askar? Eh, hup! Eh, hup! Eh, hup! Kau tapi bawa pistol. Lepas tu mata dah macam mapi dah. Say na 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 na. Semua harus nang berusaha. Okay, kan? Ya, semua okay. Rasing gun. Sion. Semua okey. Oh, dia ada bunga. Salah tiba. Eh. Kaya ni kalau cubalah sebab tak ada. Belilah abang. Ha? Piggy lain. Abang nak beli apa? Duit tu dah banyak dah.